ahlal madinati quhitu qahtan syadida fashakau ila Aisyah radhiyallahu anha faqalat unzuru ila qabri nabi sallallahu alaihi wasallam faj'alu minhu kuwan ila as-sama' hatta la yakuna bainahu wa bainas sama'i saqfun fafa'alu famutiru mataran syadida hatta nabatal ushbu wa saminatil ibilu hatta tafattaqat minasyahmi fasummiya amal fatqi akhrajahu Darimi fi sunani safhat 92 qala muhaqqiqu rijaluhu thiqat. Okey. Satu ketika pada zaman Rasulullah dah wafat, tetapi ibunda kita Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha masih hidup. Orang Madinah tertimpa kemarau yang sangat dahsyat. Ni kita tinggal kiaskan, bila kita dengar hadis-hadis tentang kemarau ke apa ke, kita sedang mengalami, mungkin bukan kemarau, musim hujan sekarang, tapi kita sedang mengalami denggi, mengalami corona dan lain-lain. Faqis ala hadza, kiaskan. Maka kalau kita ada masalah macam ni, kita kena banyak-banyak berdoa, bertawassul kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Rasanya dah banyak kita buat sembahyang hajat, rasanya dah banyak orang-orang alim kita dah berdoa supaya Allah angkat bala, angkat corona, tapi rasanya macam susah pula nak terangkat kan. Nah, ada satu yang salah mungkin di sini. Cuba kita masuk pintu Rasulullah SAW. Kita bersama-sama masuk pintu tawassul kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Mudah-mudahan dengan pintu tawassul ini Allah buka pintu ijabah, Allah angkat corona daripada kita. Amin ya rabbal alamin. Sebab sahabat, zaman sahabat ni semua wali-wali belaka. Zaman sahabat ni semua orang-orang yang dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Terjadi kemarau, mungkin mereka dah doa tapi tak makbul-makbul juga. Akhirnya mereka ramai-ramai datang kepada ibunda mereka Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah. Wahai ibunda kami Ummul Mukminin Sayyidatuna Aisyah, apa yang kami nak buat lagi dah? Hujan tak kunjung tiba. Apa kata Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha dalam hadis ini? Kata beliau, unzuru ila qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kau orang semua ramai-ramai pergi ke makam Nabi, pergi kubur Nabi. Lepas tu kau tengok dekat situ, dekat bumbung dia, mungkin macam atap dia kan, kat atap dia, kata Sayyidatuna Aisyah, maka kau pergi panjat atap tu, tebuk lubang, kata Sayyidatuna Aisyah, tebuk lubang yang betul-betul ngam-ngam dengan kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kubur kan, contoh ni kubur pusara Nabi sallallahu alaihi wasallam, atap yang panjang ni kan, atap. Tentu atapnya bukan ngam-ngam dengan kubur je, tapi atapnya mesti lebar. Kerana apa? Kerana orang nak berziarah biasanya ada tempat disiapkan untuk ziarah makam Nabi panjang. Kata Siti Aisyah, tebuk lubang, tapi jangan belah sini, ngam-ngam tengah-tengah dengan makam Nabi buat bulat, makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Sayyidatuna Aisyah, yang mana lubang itu boleh tembus, ibaratnya kalau Rasulullah tu tengah baring, Rasulullah nak tengok ke atas, tembus ke langit, tidak terhalang oleh bumbung, sehingga tidak menghalang antara makam Nabi dengan langit. Akhirnya para sahabat pun panjatlah bumbung, mereka pun tebuk lubang buat bulat. Tak lama daripada kejadian itu, famutiru mataran syadida, hujan turun dengan selebat-lebatnya. Kalau kita kata Siti Aisyah ni menyuruh buat benda ni, mana dalil Qurannya, mana dalil hadisnya? Suruh tebuk kubur Nabi ni apa cerita ni? Bumbung, kan aneh kan? Tapi itulah para sahabat, mereka memahami Quran, memahami hadis, bukan macam kita baca terjemah dah cukup faham. Quran hadis ni mengandung jutaan makna yang hanya boleh difahami oleh orang-orang yang memang menghabiskan masa kanak-kanaknya, masa remajanya, masa dewasanya di dalam menuntut ilmu, baru faham. Itu juga belum tentu faham. Ada orang ngaji 30 tahun masih aja jahil kan. Apalagi yang hanya setakat 3 tahun 4 tahun belajar, tentu tak faham. Tapi sahabat mereka memahami luar biasa di dalam berhadapan dengan nas-nas Al-Quran dan hadis. Suruh tebuk lubang. Akhirnya daripada kejadian hujan itu tumbuhlah rumput-rumput segar, lembu ada makanan, unta ada makanannya, kambing dapat merumput dan lain-lain, sehingga unta-unta saminat, jadi gemuk, gedempol, sehingga penuh dengan badan-badannya oleh lemak. Tahun itu dinamakan oleh para sahabat sebagai tahun Al-Fatq, tahun kesuburan. Tahun kesuburan. Gara-gara apa dia? Melubangkan makam Nabi SAW punya bumbung. Dulu kalau saya tak salah, kita pernah baca dalam WhatsApp ke apa ke, dia orang tunjuk makam Nabi Qubatul Khadra, apa nama tu, makam Kubah yang hijau tu kan, ada macam
kotak panjang kan. Orang kata ni dulu orang nak curi makam Nabi, lepas tu mati akhirnya bertobat, akhirnya dikuburkan ke atas. Itu bohong, bukan itu ceritanya, itu cerita dongeng. Yang betulnya lubang itu adalah lubang yang dikekalkan oleh kerajaan Bani Utsmaniyah ketika mereka mengulang semula pembangunan makam Nabi. Sebab daripada zaman sahabat, bumbung makam Nabi memang ada lubang dia tu, khusus untuk Nabi SAW punya kubur dengan langit yang diperintahkan oleh Siti Aisyah. Jadi bila kerajaan Utsmaniyah membangun kembali Qubbatul Khadra tu, Kubah Khadra, maka mereka tetap kekalkan dia punya lubang tu. Makanya kita pun nampak daripada kejauhan di sebelah kubah makam Nabi ada lubang. Pada zaman-zaman mereka kalau terjadi juga kemarau, mereka akan buka pintu tu yang menutup bumbung tu, dan ternyata memang akan turun hujan. Bukan hanya zaman sahabat Siti Aisyah. Ini berkah bertawasul kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hujan boleh turun. Itu sebab kita ni kalau menafikan kehebatan selawat kamilah, memang kita jahil. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bil raghaibu wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihi. Dalam selawat tu bagi tahu, dan diturunkannya hujan, dimintakan turunnya hujan dengan wajahnya Nabi. Kalau wajahnya Nabi menghadap ke langit, pasti akan turun hujan. Bahkan Nabi SAW, Habib Ali dalam maulidnya mengatakan, ma tawajjaha, tidaklah Nabi SAW memandang ke satu arah, melainkan pasti akan diturunkan oleh Allah akan hujan. Dan tidaklah beliau nafatha ala maridin illa syafahullah, tidaklah beliau meludah, bukan meludah keluar kain ludah, meludah angin. Fama nafatha ala maridin illa syafahullah wala tawajjaha li ghaithin illa wa anzalahu maulah. Kata Habib Ali bin Muhammad Al-Hafiz dalam Maulid Simtud Durar, Nabi meludah kepada orang yang sakit pasti sembuh. Nabi menghadap ke arah langit pasti akan turun hujan. Itu Sayyidina Rasulullah SAW bukan hanya ketika beliau dah jadi Rasul, bukan hanya ketika beliau dah wafat seperti sekarang ini, beliau masih budak-budak pun seperti itu juga. Wajah beliau memandang ke langit, mohon ya Allah turun hujan, akan turun hujan sederas-derasnya. Ini kelebihan Nabi SAW yang disebutkan di dalam selawat kamilah. Wa istasqal ghamamu biwajhil karim.